Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini ialah Datuk Dr. Rohaizat dan Dr. Hisham. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa pada hari ini Malaysia mencatatkan bilangan kes pulih daripada jangkitan COVID-19 sebanyak 1,345 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 29,579 kes. Ini bersamaan dengan 71.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang sembuh adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 967 kes. Negeri Selangor, 235 kes. Di Negeri Sembilan, 63 kes. Wilayah Persekutuan Labuan, 48 kes. Pulau Pinang, 17 kes. Sarawak, 7 kes. Kedah, 2 kes. Perak, 2 kes. Melaka, 2 kes. Dan Kelantan, 2 kes. Secara keseluruhannya, sehingga 9 November 2020 jam 12 tengah hari, sebanyak 972 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 41,181 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 11,308 kes. Untuk makluman, negeri Sabah mencatatkan sebanyak 370 kes pada hari ini, iaitu bersama dengan 38.1% daripada jumlah keseluruhan kes positif. Negeri-negeri di Lembah Kelang pula mencatatkan sebanyak 165 kes, iaitu 17% daripada jumlah keseluruhan kes. Sebanyak 14 kes, iaitu 1.4% yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di Pusat Tahanan Sementara dan Penjara. Ini melibatkan kluster Pusat Tahanan Sementara Tawau, 6 kes, kluster Penjara Sandakan, 4 kes, kluster Penjara Kepayan, 4 kes. Ingin dimaklumkan daripada 972 kes baru pada hari ini, terdapat 5 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara yang melibatkan 2 warga negara dan 3 bukan warga negara yang tiba dari negara Filipina, 2 kes, Singapura, 2 kes dan Nepal, 1 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 370 kes telah dilaporkan pada hari ini, iaitu 120 kes daripada kluster sedia ada, termasuk 27 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Nahaba dan kluster Numbak, dan 164 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 86 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Sembilan pula, 260 kes telah dilaporkan pada hari ini, iaitu 247 kes daripada kluster sedia ada, 3 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 10 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Selangor, 137 kes telah dilaporkan, iaitu 57 kes daripada kluster sedia ada, termasuk 1 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Perigi. 36 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 2 kes severe acute respiratory infection dan 42 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di wilayah Persekutuan Labuan, 63 kes telah dikesan, iaitu 18 kes daripada kluster sedia ada, 30 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 15 kes daripada lain-lain saringan. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 20 kes telah dilaporkan, iaitu 14 kes daripada kluster sedia ada, termasuk 1 kes daripada kluster baru, iaitu kluster seri terapi. 4 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 2 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Perak, 51 kes daripada kluster sedia ada telah dikesan. Di Pulau Pinang pula, 34 kes telah dilaporkan, iaitu 28 kes daripada kluster sedia ada dan 6 kes daripada saringan kontak rapat kes positif. Di negeri Kedah, 8 kes telah dikesan, iaitu 7 kes daripada kluster sedia ada dan 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif. Di negeri Johor, 8 kes telah dilaporkan, iaitu 5 kes daripada kluster sedia ada, termasuk 4 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Padang, dan 3 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Melaka, 5 kes telah dikesan, iaitu 4 kes daripada kluster sedia ada dan 1 kes daripada lain-lain saringan.
Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 5 kes daripada kluster baru iaitu kluster Harmoni telah dilaporkan. Di negeri Sarawak, 4 kes telah dikesan iaitu 3 kes daripada kluster sedia ada dan 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif. Di negeri Kelantan, 2 kes daripada kluster sedia ada telah dilaporkan. Sehingga kini terdapat 86 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 31 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 8 kes kematian COVID-19 hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 294 kes iaitu bersama dengan 0.7% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes-kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 287 iaitu kes nombor 39,867 iaitu seorang warga negara lelaki berusia 72 tahun mempunyai latar belakang penyakit jantung dan meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes kematian 288 iaitu kes nombor 38,805 seorang lelaki warga negara berusia 51 tahun mempunyai latar belakang penyakit stroke dan meninggal di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Kes kematian 289 iaitu kes nombor 38,736 seorang lelaki warga negara berusia 53 tahun meninggal di Hospital Tawau. Kes kematian 290 iaitu kes kematian 31,272 seorang lelaki warga negara mempunyai latar belakang penyakit jantung, sindrom Down dan juga hypothyroidism. Dia meninggal di Hospital Duchess of Kent. Kes kematian 291 iaitu kes nombor 28,633 seorang lelaki berusia 66 tahun mempunyai penyakit darah tinggi dan beliau meninggal di Hospital Labuan. Kes kematian 292 iaitu kes nombor 37,623 seorang perempuan berusia 71 tahun mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi dan katarak. Beliau meninggal di Hospital Tuaran. Kes kematian 293 iaitu kes nombor 39,870 seorang perempuan berusia 55 tahun meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes kematian terakhir iaitu kes kematian 294 kes nombor 39,868 seorang perempuan bukan warga negara, beliau berusia 65 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi dan meninggal di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 6 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster baru yang pertama ialah kluster Nahaba. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Belud di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-35,808 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 4 November 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 24 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan ke Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 berisiko rendah Sri Bayu Pirasan, Kota Belud, Sabah. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 65 individu telah disaring. 25 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 24 kes baru pada hari ini dan 40 individu dikesan negatif. Kluster kedua ialah kluster Numbak. Kluster ini melibatkan daerah Kota Kinabalu, Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-22,036 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kemasukan ke ward di Hospital Queen Elizabeth pada 17 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 7 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 21 individu telah dikesan, di mana 8 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 3 kes baru pada hari ini. 7 individu dikesan negatif dan 6 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketiga ialah kluster Perigi. Kluster baru ini melibatkan daerah Kelang di negeri Selangor dan kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-18,667 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan di tempat kerja pada 15 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 38 lagi kes positif.
Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 124 individu telah disaring, di mana 39 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 1 kes baru pada hari ini. 85 individu masih menunggu keputusan. Kluster keempat ialah kluster seri terapi. Kluster baru ini melibatkan daerah Kepong di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan daerah Alor Gajah di negeri Melaka. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-36,180 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 3 November 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 11 lagi kes positif. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 126 individu telah disaring, di mana 12 kes telah dikesan positif COVID-19 termasuk 1 kes baru pada hari ini. 8 individu dikesan negatif dan 106 individu masih menunggu keputusan. Kluster kelima ialah kluster Padang. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Tinggi di Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-39,210 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 5 November 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 4 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan di Hospital Encik Besar Hajar Kalsum, Keluang. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 338 individu telah disaring, di mana 5 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 4 kes baru pada hari ini, 173 individu dikesan negatif dan 160 masih menunggu keputusan. Kluster terakhir ialah kluster Harmoni. Kluster baru ini melibatkan wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes-kes bagi kluster ini telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan di tempat kerja pada 7 November 2020. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 50 individu telah pun disaring, di mana 5 kes dikesan positif, 28 individu dikesan negatif dan 17 individu masih menunggu keputusan. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan seharian. Elakkan 3S dan 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit, elak bersembang atau tutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat penutup muka di tempat awam dan jika bergejala. Dan amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan, termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh badan sebagai menggantikan cara bersalaman. Amalkanlah etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan rawatan jika bergejala. Duduk di rumah dan elakkan aktiviti kunjung-mengunjung. Lakukanlah aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan. Orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak WHO. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Ingin dimaklumkan kesiapsiagaan hospital di Kementerian Kesihatan Malaysia. Dengan bilangan kes COVID-19 seperti yang dijelaskan tadi, fasilitis Kementerian Kesihatan masih boleh menampung rawatan pesakit COVID-19. Sehingga 9 November 2020, terdapat 46 hospital yang dikhususkan untuk rawatan pesakit COVID-19, termasuk 2 hospital universiti dengan jumlah keseluruhan katil sebanyak 4,392 dengan kadar penggunaan 49%. Selain itu, Kementerian Kesihatan turut menyediakan 66 pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah di seluruh negara yang sedang beroperasi secara aktif dengan kapasiti katil sebanyak 13,776 dan kadar penggunaan hanya 32%.
Juga dimaklumkan jumlah katil rawatan COVID-19 di hospital dan PKRC seluruh negara adalah sebanyak 18,168 dengan kadar penggunaan 37%. Setakat ini, kapasiti katil ICU di seluruh negara adalah 894 katil bagi pesakit COVID dan juga pesakit bukan COVID dengan kadar penggunaan 54%. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 500 katil ICU telah dikhususkan untuk merawat pesakit COVID-19 dengan kadar penggunaan 24%. Sehingga 9 November 2020, terdapat sebanyak 1,542 ventilator di seluruh negara. Daripada jumlah ini, sebanyak 40 ventilator sedang digunakan untuk pesakit COVID-19 dengan kadar penggunaan sebanyak 3%. Seterusnya dimaklumkan iaitu ramalan kes COVID-19 dalam negara daripada 1 Oktober sehingga 14 November 2020. Dan kita dapati kes harian semalam ialah 852 kes dan pada hari ini ialah kes harian ialah 972 kes. Dan kedua-dua kes semalam dan hari ini adalah di bawah unjuran kadar kebolehjangkitan R01. Jadi jelas kita perlu meningkatkan lagi dan memperkukuhkan lagi perintah kawalan pergerakan bersyarat untuk menurunkan kadar kebolehjangkitan di lapangan. Juga dimaklumkan kalau kita lihat pada hari ini 4 negeri di Lembah Kelang iaitu Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Negeri Sembilan mencatatkan kes sebanyak 425 iaitu lebih tinggi pada negeri Sabah iaitu 370 dan graf taburan kes COVID-19 di Selangor kita lihat ialah tidak tertumpu di satu-satu kawasan ataupun satu-satu daerah. Taburan kes adalah berselerak di Lembah Kelang. Jadi tindakan kita adalah untuk melaksanakan PKPB dan juga harus dipertingkatkan aktiviti-aktiviti tertumpu kalau kita dapat kenal pasti iaitu lokaliti ataupun kumpulan sasar yang terlibat. Dimaklumkan laporan penggembara dan pemasauting tetap Malaysia dan dikesan positif COVID-19 dan pulang dari luar negara dari 3 April hingga 9 November adalah sejumlah 1,231 kes. Pada hari ini ada pertambahan 5 kes import iaitu 1 kes pulang dari Nepal dan masing-masing 2 kes pulang dari Singapura dan juga Filipina. Setakat 9 November 2020, sebanyak 282 kluster telah dilaporkan dan 126 kluster telah pun tamat pemantauan dan pengawasan untuk tempoh 28 hari termasuk kluster pada hari ini iaitu kluster Bah Perdana yang melibatkan 9 kes positif COVID-19 dan tiada kes kematian. Seterusnya, laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 9 November 2020 adalah sejumlah 156 kluster, termasuk 6 kluster baru pada hari ini. Dan kita mulakan dengan kluster pertama ialah kluster ceras di Seremban Negeri Sembilan. Ada pertambahan 130 kes menjadikan jumlah kes 250 dan individu yang disaring setakat ini 1,048. Kluster Kaya masih ada pertambahan kes iaitu 57 dan jumlah kes ialah 614 dan jumlah yang disaring 2,219. Kluster Rengas di Kuala Kangsar Perak ada pertambahan 50 kes menjadikan jumlah kes 101. Individu disaring setakat ini 320. Kluster Lengkok di Selangor dan Negeri Sembilan ada pertambahan 42 kes menjadikan jumlah kes 180. Individu disaring 653. Kluster Intan di Pulau Pinang dan Kedah ada pertambahan 27 kes menjadikan jumlah kes 62 dan individu disaring setakat ini 464. Kluster Sutera di Kota Kinabalu Sabah ada pertambahan 26 kes menjadikan jumlah kes 46, individu disaring 111. Kluster Ria 30 di Tuaran Sabah masih ada pertambahan 25 kes menjadikan jumlah kes 49 dan individu yang disaring ialah 688. Kluster baru Nahabah di Kota Kebelut Sabah ada pertambahan 24 kes menjadikan jumlah kes 25 dan individu disaring 65.
Kluster Mapulut di Keningau, Sabah ada pertambahan 17 kes menjadikan jumlah kes 63, jumlah yang disaring 359. Kluster Gedong ada pertambahan 15 kes menjadikan jumlah kes 65, individu disaring 650. Kluster Hentian masih ada pertambahan 13 kes menjadikan jumlah kes 430 dan individu disaring ialah 2,254. Kluster Jernih di Seremban masih ada pertambahan 11 kes menjadikan jumlah kes 34, individu disaring 122. Kluster Utama masih ada pertambahan 10 kes menjadikan jumlah kes 262, individu disaring setakat ini adalah 1,211. Kluster Sagu King di Labuan masih ada pertambahan 9 kes menjadikan jumlah kes 361, individu disaring ialah 3,539. Kluster Tapak Bena dan Mandela masih ada pertambahan 9 kes menjadikan jumlah kes 31, individu disaring dalam 420. Kluster Usaha masih ada pertambahan 7 kes menjadikan jumlah kes 175, individu disaring 217. Kluster Teratai masih ada pertambahan 7 kes, jumlah kes 83, individu disaring 111. Kluster Pusat Tahanan Sementara Tawau masih ada pertambahan 6 kes menjadikan jumlah kes 606, individu disaring 1,671. Kluster Mebuk masih ada pertambahan 6 kes menjadikan jumlah kes 34, individu disaring 765. Kluster baru iaitu di kluster Harmoni di Putrajaya ada pertambahan 5 kes menjadikan jumlah kes 5 dan individu disaring 50. Kluster Penjara Kepayang masih ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 1,825, individu disaring setakat ini 3,951. Kluster Penjara Sandakan masih ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 425, individu disaring 1,114. Kluster Bayan masih ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 124, individu disaring 2,345. Kluster Pematang ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 46, individu disaring 1,315. Kluster baru semalam Berendam ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 12, iaitu individu disaring adalah 1,961. Kluster Padang ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 5, jumlah yang disaring 338. Kluster Tenaga di Labuan ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 105 dan individu disaring 229. Kluster Tanah Merah masih ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 74, individu disaring 160. Kluster Astaka ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 60, jumlah yang disaring 213. Kluster Titian di Labuan ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 49, individu disaring 530. Kluster Taman Bunga ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 46, individu disaring 1,036. Kluster Bena Labuan ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 42, individu disaring 195. Kluster dialisis di Lahad Datu ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 27, individu disaring 106. Kluster baru Numbak di Kota Kinabalu Sabah ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 8, individu disaring 21. Kluster Oto masih ada pertambahan kes iaitu 2 kes dan individu disaring jumlah kes adalah 126 dan individu disaring 1,173. Kluster Green Hill di Sarawak masih ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah kes 79, individu disaring 1,206. Kluster Ikhtisas masih ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah kes 24, individu disaring 362. Kluster Tikir di Keningau Sabah ada pertambahan 1 kes, jumlah kes adalah 137, individu disaring 2,005. Kluster Basong di Kudat Sabah ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 88, individu disaring adalah 697. Kluster Buntar masih ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 64 dan jumlah yang disaring 1,074. Kluster Keladi masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 50, individu disaring 351. Kluster Kertang di Kota Belud Sabah masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 42, individu disaring 747. Kluster baru Perigi di Kelang Selangor ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 39, individu disaring 124. Kluster Wisma Sebekas masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 36, individu disaring 967. Kluster Telipuk Sabah masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 17 dan jumlah disaring 151. Kluster Sembulan ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 13, individu disaring 99.
Kluster baru seri terapi ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah kes 12, individu disaring 126. Kluster danau masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes ialah 9, individu disaring 827. Dan kluster-kluster yang lain, iaitu kluster tembok, kluster benteng Lahad Datu, kluster penjara Reman, kluster penjara Seberang Perai, kluster Bangau-Bangau dan kluster Rumah Merah, tiada pertambahan kes pada hari ini. Seterusnya dimaklumkan laporan kapasiti 61 makmal COVID-19 untuk seluruh negara yang menjalankan ujian RT-PCR pada 8 November 2020 adalah sejumlah 59,390 ujian. Semalam kita berjaya melaksanakan 20,839 ujian seharian bersamaan dengan 35%. Dimaklumkan laporan kapasiti harian 3 makmal COVID-19 di negeri Sabah yang menjalankan ujian RT-PCR pada 8 November adalah sejumlah 2,700 ujian. Semalam 1,388 ujian berjaya dijalankan, iaitu bersama dengan 51%. Juga dimaklumkan jumlah keseluruhan sampel ujian RT-PCR yang dihantar ke Semenanjung Malaysia dari negeri Sabah adalah sebanyak 42,026 sampel ujian setakat ini. Dan juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen seluruh negara sehingga 8 November adalah sejumlah 414,865 ujian. Daripada jumlah tersebut, 7,719 ujian adalah positif COVID-19 bersamaan dengan 1.9%. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen di negeri Sabah sehingga 8 November 2020 adalah sejumlah 133,810 ujian. Daripada jumlah tersebut, 6,790 ujian adalah positif COVID-19 bersama dengan 5.1%. Pada 8 November sahaja, 3,083 ujian seharian telah dijalankan di negeri Sabah, iaitu 80 kes dikesan positif bersama dengan 2.6%. Jadi pada hari ini kita dapat rumuskan 972 kes telah dilaporkan dengan 8 kes kematian, 6 kluster baru dan 5 kes import dan 1 kluster telah ditamatkan. Saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Good evening, Tan Sri. Ravin from the Malaysian Insight. Tan Sri, a question on the R0. If the R0 is decreasing and you have mentioned that the COVID cases are in prison and also in temporary detention centres, why isn't RMCO sufficient for the peninsula? Instead of that, a CMCO was imposed. That's it. Thank you. All right, thank you very much for the question. So R0 is an indication of the infectivity rate. Infectivity rate 1 or 1.5. So we started with the R0 of 2.2. So the infectivity rate, not the numbers. The numbers can be 1,000, for example. But if 1,000 cases that you have, then if it's the R0 of 2, then it will be the next cycle will infect another 2,000 people. So this is how the infectivity rate. So what we have seen is with implementation of CMCO, we managed to bring down the R0 from 2.2 to 1.5, and then now it's less than 1. So if you look into the graph yesterday and today, almost about 0.95 or 96. So what we have done is actually bring down the infectivity, but we still have to increase our activities at the ground level, basically the public health intervention, and take all the precautionary measures for surveillance and etc. So we hope that we can bring it down to 0.6 or 0.5, which means if 1,000 people are infected, then the next cycle probably is 0.5 will be 500. Then 500 will continue 0.5 with 250, and then you can see a downward trend. So we hope to see a downward trend. But today is very positive because we have a spike on the 24th of October. We have a spike on the 26th of October, which is more than 1.5. And that is actually skewed the whole forecast that we have. But this is because of the screening in the prison. 24th and 26th is from the Kepayan cluster. So from the cluster, we noted more than 1,600 of them positive. So it skewed the data.
And we also have 1,755 cases on the 6th of November, the highest, and almost reaching 1.5 of R0. But if it's true, 1.5, then every day you should expect to see that it's following the trajectory of R0 of 1.5. But it's only one spike. And because we were doing the screening for Pusat Tahanan Sementara as well as the Penjara Sandakan and etc. So the next day, then you can see the trend going back. Yesterday was 852. Today, then less than 1,000 cases. So it still falls below the expected R0 of today of 978. Today we have less than that. So that shows that we are actually CMCO is working. So the whole country is under RMCO, a recovery. So we have to look into the data. This is the data that offhand. But we are also doing the risk assessment in the district, risk assessment in the state. And just for example, when we started our CMCO in Selangor, there was a lot of objection. Why do it in Selangor? Because the R0 was high and because of the density of the population and mobility of the population. So we implement it proactive and preemptive in terms of implementation of CMCO in Klang Valley. So there was a lot of objection initially. But today you see, because of the prediction that we have and the forecast that we have, so today 6 districts are already in a red zone. And we are talking about more than 100 cases. And another 2 districts probably will be red zone soon. But we are seeing the trend now mainly is south of Selangor and the border with Negeri Sembilan. Today, Negeri Sembilan has one highest, about 260 cases because of the cluster that we identified, about 5 cluster, active cluster in that area, involving, for example, cluster Kaya, cluster Jaya, and a few clusters that have been identified in that region. So now the activity that we have, apart from we have CMCO in a state, we are also looking into locality and even a cluster. If we can identify certain cluster, we will target a certain cluster in terms of active case detection, as well as with TEMCO, the suspected locality. And like before, in the second wave, you will screen everyone there. But today, the virus is already in the community. Unlike in second wave, the focus is mainly on certain locality. For example, we do have Kampung Baru, we do have Pasar Borong, so we can focus in that region. If you see this map, is actually the distribution is wide, and which means that the cases are already in the community. So that's the reason why the implementation of CMCO, and we have to strike the right balance between economy and health. And we need to strike the right balance between life and livelihood. So the best approach is still using a CMCO instead of MCO. If MCO, we only allow essential services, not the economy even. But today we allow the economy sector, but we try to cushion the economy as well as we increase our activities, intervention, public health intervention activities. Mainly we want to restrict the social, the movement, because in Klang Valley, the density and the mobility of the population. So now, for example, moving from one district to another, there's a risk of infection towards one district. Give you an example of a cluster Utama. There's one staff working in cluster Utama, but it goes back to Melaka. So the infection been brought back to Melaka, and they can see. So we want to limit the cross-border, cross-state, and even cross-district. So this is our approach, and hopefully the green states, for example, Perlis, Kelantan, and Pahang, we need to protect the state. Likewise, in Sarawak, Kuching is a PKPB in that region, but we need to protect the green area. So there is actually a limit in terms of restriction for inter-district travel. So I think we have to look into all strategies, and we are not looking into the current cases, but we also look into the risk assessment of certain states. So we realize that we do not need to wait until all the zone become red, then only we take action. That's too late. So we need to look into all the risk factors, doubling time in terms of our facilities, in terms of infectivity, and etc.
So then we come up with a suggestion. We look into Penang, for example. So now the virus is really in community, they're infecting, for example, the factory, infecting the private hospital, infecting the school, infecting the offices, and etc. So now we need to re-look back again our strategy, so that's the reason why we need to enhance the CMCO and to limit the social activities. Any amplifying gathering, there's a risk of transmission of the infection. So we need to advise the public to stay at home. And if you need to, attend to urgent matters, make sure you comply to the SOP. So if we all stay at home, then we can break the transmission of the COVID-19 in the community. So the duration is basically 2 weeks. If you have 2 weeks of incubation period and then there's no transmission, then we can actually contain the virus. So I think that is our strategy. That's the reason why we suggested CMCO instead of MCO. So I hope that is clear, and we are based on risk assessment, not based on the current cases as well. So we look into certain risks that the transmission can actually occur, and we try to avoid exponential surge of cases in certain areas. Tan Sri mohon daripada RTM. Tan Sri, saya ada 2 soalan. Pertama, Kementerian Kesihatan telah meminta pihak media supaya yang membuat liputan di Parlimen supaya membuat swab test 2 minggu sekali. Tetapi bagaimana dengan pihak media yang tidak membuat liputan di Parlimen? Kerana mereka juga pergi ke PCMKN, termasuk PC Kementerian Kesihatan, membuat liputan di luar yang kemungkinan memberikan risiko kepada mereka. Apakah KKM sarankan supaya semua media melaksanakan swab test dan pihak majikan media tersebut yang menguruskan swab test itu? Baik, yang kedua, sedia maklum Sabtu ni adalah sambutan Hari Deepawali, dan selepas pengumuman pelanjutan PKPB berlaku kesesakan di lokasi-lokasi tumpuan masyarakat India untuk membeli barangan persiapan seperti briefings dan kelang. Dan ia mungkin antara 2 faktor. Pertama, panic buying, dan kedua adalah tempoh masa kedai beroperasi sehingga jam 10 malam dan mereka perlu membeli pada tempoh masa itu. Jadi apakah saranan KKM kepada mereka kerana mungkin wujudnya kluster Deepawali? Okey, terima kasih atas 2 soalan tersebut. Jadi kita lihat kepada sekarang ni pelaksanaan CMCO. Jadi bila kita melaksanakan CMCO, rumah kedai dan sektor ekonomi masih terbuka. Jadi kalau kedai masih buka, jadi tak perlu kita panic buying dan sebagainya. Jadi kita galakkan kalau kita melaksanakan panic buying, jadi kesesakan dalam supermarket tersebut, jadi kebolehjangkitan tu boleh berlaku kalau ada kes positif contohnya, tapi kedai tetap akan buka, bukan kedai dengan tutup. Jadi kita tak melaksanakan aktiviti contohnya MCO ataupun PKP. Kita melaksanakan aktiviti PKPB bersyarat untuk memberi laluan kepada sektor ekonomi untuk berfungsi. Yang apa yang kita nak laksanakan ialah kita kena hadkan, bataskan, iaitu pergerakan, iaitu sosial pergerakan, dan juga kalau ada perhimpunan, contoh perhimpunan perkahwinan dan sebagainya boleh ditangguhkan, dan juga di sektor pembelajaran dan juga sektor sukan untuk tempoh walaupun kita jangkakan 4 minggu, kalau kita dapat ratakan ataupun landaikan lengkok tersebut, kita mungkin 2 minggu kita akan tamatkan. Jadi sekarang ni jangkaan ialah 4 minggu. Tapi kita lihat sekarang ni negeri Sabah contohnya kes semakin berkurangan dah. Hari ini baru 370 kes dibandingkan semalam. Kalau kita lihat tempoh dalam seminggu, kes seharian dalam komuniti semakin berkurangan. Jadi sekarang kita menasihatkan kepada mereka yang merayakan Deepawali supaya tidak adakan panic buying, dan kedai masih terbuka dan kita kena rancangkan iaitu pembelian kita dan sebagainya. Yang itu yang pertama. Yang kedua, memang kalau virus sudah ada dalam komuniti kita, kalau kita keluar ke komuniti, ada risiko dijangkiti. Kalau tak ada risiko, duduk di rumah tak ada risiko, kurang risiko. Tapi bila ada risiko, kalau ada perhimpunan, jadi risiko tu tetap ada. Tapi kita kena ambil tindakan untuk kita elakkan daripada dijangkiti. Contohnya memakai penutup muka, penjarakan fizikal 1 meter dan juga kerap mencuci tangan.
Tapi dalam parlimen kita lihat juga sebab mereka ahli parlimen dan mereka petugas-petugas di parlimen keluar masuk di parlimen dan juga mereka keluar di komuniti. Jadi kemungkinan dijangkiti ada. Jadi apa yang kita syorkan ialah melaksanakan iaitu 3 hari sebelum sidang parlimen mereka dah disuap dan juga yang ada kes-kes yang dikesan positif dia bekerja dan sebagainya. Lepas tu setiap 2 minggu kita nasihati mereka disuap. Dan inilah cara kita nak mencegah dan pertingkatkan supaya kita dapat elakkan ahli parlimen, petugas parlimen dijangkiti. Jadi kita kena lihat bagaimana kita boleh pertingkatkan dan kukuhkan kawalan kita dan juga elakkan ahli parlimen ataupun petugas parlimen dijangkiti. Hi Tan Sri, the spike of cases in Negeri Sembilan today to 260, where are the cases coming from? Is it like the factories, workplaces, where is it coming from? And you recently thanked the Finance Minister for clarifying the misunderstanding over MOH budget, but some quarters are still saying that the mental health allocation is lower than in 2020. Could you please clarify on this? How much actually is allocated to mental health? Thank you. When we look into the Negeri Sembilan, so the cases we do have 6 active cluster, and you can see cluster Kaya, for example, cluster Lengkok, and then a cluster Jaya. A few clusters are involved. The cleaning company, for example, the human resource of mass cargo, etc. So we know that they are already identified the cluster, and we look into their accommodation. So now we have actually done a TEMCO in certain area, and then we swap them, and then we hope to screen them. So activities, public health activities in Negeri Sembilan has been taken place. If we were to look into Port Dickson, for example, they only have less than 20 cases. But we already look into the Mukim Jimah, for example, because most of the workers are still in that Mukim. Although the cases have not spread, but the activities already been put in place. So this is a proactive management in terms of looking into the risk. So risk assessment been done, and from the risk assessment, we will do the public health intervention and all the precautionary measures been done. So this is according to our cluster. One more cluster, for example, you look into Gedong, you look into Sofi. This is Gedong involved the school, for example. Sofi is also a Tafiz school. And then these clusters is actually spreading. And we also look into the Hentian cluster, so among the foreign workers. So this is also very high, and then we have extended in terms of TEMCO in that region, and we continue to do the public health activities. And for the mental health, yesterday, I think our Secretary General have actually addressed the issues in terms of expenditure and all that. I'm not the expert in terms of expenditure, so KSU does that, and the explanation is very clear. So there's no decrease in terms of expenditure. There's actually increase of 4.3% from 30.6 billion to 30.6 billion to 31.94 billion. So the activities. And this is the activities that we were told that there's no, in terms of reduction, in terms of expenditure. Obviously, we are focusing mainly on the expenditure for the COVID-19. And on top of the 31.94 billion, we also have additional 3 billion parked in the other ministry for vaccine. So that's already been identified. So our activity for next couple of months will focus on the COVID-19 and infectious diseases. But having said that, we also need to focus on the NCDs. And pneumococcal, for example, been allocated 90 million. And the NCD is also important. There's no reduction. But hopefully, if there's a need for us to look into the budget, there will midterm review. Probably we can seek for additional funding from Ministry of Finance. Good evening, Tan Sri. Forgive me, I'm going to go back to CMCO again. So the government has already announced a 4-week CMCO across most states in Semenanjung Malaysia. So this will last until December 6. Added with the previous CMCO since mid-October, it will be about 2 months that some of the states have already been under CMCO.
Although you have said that CMCO is the best way to balance life and livelihoods, many business owners are not getting the usual business due to the restrictions. They have to take pay cuts and some have to shut down. So do you think after December 6, the CMCO is long enough that we should lift it up to allow more normalcy? What does it take in the terms of number of cases for you to consider that this one is fine for us to remove, or we have to continue in the CMCO a bit longer? And do you think we will be able to flatten the curve in this period? Thank you. Thank you very much. This is a new virus, so we learn every day. Each day brings new lesson to us, and see how best we can actually tackle this virus and also curb the infection. If you look into March 18, we started the MCO. It took us about 3 months to contain the virus. So, basically, so the experience that we had, so at that point of time, we were using MCO. Not only economy, all sectors be involved, and only essential services be allowed. So now we realize that, okay, we try to balance the two. Now we are allowing the economy sector to resume and continue, but we want a restriction. The most important, if everyone can cooperate with Ministry of Health and everyone can play their role, the onus is on each and every one of us to comply. If they can stay at home for 2 weeks, then we can break the chain of infection. But not everybody can comply to the compliance is a big issue now. So how do you make sure there's no cross-border, there's no cross-district, there's actually compliance to the SOP. So we have been talking about compliance from day one until today. But the issue is everyone must, in terms of collaborate with Ministry of Health and to break the chain of infection. So we are using this CMCO. Now we are probably about 2 or 3 weeks implementation of CMCO. So we are looking into it. Now we have seen positive signs, like for example, the R0 from 2.2, the infectivity rate is really going down. So now we need to make sure that we can contain the infection. Basically, if we can actually break the chain of infection, then it will reduce further. So that's our strategy, but we hope that by limitation of the movement from one zone to another, for example, red zone to a green zone, or from one district to another, or from one state to another, then perhaps that's the best way to actually to contain. As long as there's a movement, there's exposure in the public to a gathering, for example, amplifying gathering, there's a risk of to get the infection. The virus is already in the community. So once the virus is already in community, we have to take all the precaution. There will be no normalcy back to normal. It's not. So that's why this is a new norm, because the virus is already community. So we need to live with the virus. We need to adapt to this new environment to survive in terms of the practice and to prevent from the infection, from infected. So I think today, although the projection of the CMCO is for 4 weeks, but if we manage to flatten the curve, then it will be earlier that we go back to RMCO. That means you still have to comply to the SOP, and then you allow normal activity to resume back at that point of time. Until probably we have a solution in terms of either we hope the best that the virus mutate to a weaker form, for example. But we also worry if the virus mutate to a more aggressive, in terms of more infective and more aggressive. Obviously, the hope, and we get a vaccine. And we have the government have Ministry of Finance already allocated 3 billion ringgit for the vaccine. So, but today we do not have the vaccine yet. So we hopefully, in time, we will have the vaccine for the solution. But in the meantime, we only have the public health intervention, and Ministry of Health and the government cannot contain the infection if without the cooperation and collaboration from the public. So if every one of us can comply, and rest assured, we can actually bring down the curve. So we have done it before. In March 18, we started with the MCO, then we continued with the RMCO, then from the RMCO, we managed to flatten the curve to double digit, and then eventually to single digit, and we have 3 days of 0 cases. And everything was well contained in terms of managed.
until September 20th, and when the PRN election came in, the compliance was the issue, and we see that the flare up the infection in our community. So I think this is the lesson learned, and we hope that we can prevent a next election, because this is not the time for election, whether for PRK or even PRN or even a PRU. So the timing is just not right. Okey, kalau tak ada lagi soalan, saya sekali lagi ingin memperingatkan diri saya sendiri dan orang ramai untuk patuh kepada SOP. Kalau boleh, sila duduk di rumah untuk tempoh 2 minggu. Kalau tak boleh, kalau kena keluar untuk keluar dari luar rumah, pastikan kita mengikuti SOP yang telah disarankan dan ditekankan oleh Kementerian Kesihatan. Jadi kita bantu kita jaga kita jaga keluarga kita jaga masyarakat kita, dan kita jaga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.